akhirnya sampai di puncak Gunung Kinabalu. Aduh, penatnya saya. Sejuk dan lapar pula. Ada makanan kah? Nah, rasa nih. Pedasnya sampai berpeluh. Tapi sedap. Sambal apa nih? Inilah hot sambal tauco. Pedas dan menyerahkan. Diperbuat daripada kacang soya. Masinnya berkualiti. Dimasak hingga sebati. Senang mau bawa kemana-mana. Wow, next satu. Hot sambal tauco Clarence Vision Enterprise. Nanas lemak kau. Mana sambal dia? Dari sambal nih kau beli? Nah, coba hot sambal tauco nih. Inilah hot sambal tauco. Diperbuat daripada kacang soya, masin yang berkualiti, pedas dan menyelerakan. Yang penting, sesuai dengan pelbagai jenis hidangan. Wah, nak tambah sambal! Hot sambal tauco, Clarence Vision Enterprise.